lah esok hari kejadian bobo adik aku. So, jom. Thank you.
hujan, ya hujan. Boring aja tuh mati so kan. Oh. Oh, dengan juga lah. Mana? Apa? Oh, mak rentek kita utara. Oh. Mau plek BDH 767. Pakai mana kereta? Pini kejap ke? Ni je tekan je lah lift kan? Ada, tengah rasa kat aku. Oh, ok, ok. Di WhatsApp sama. Eh bagus di WhatsApp. 11. Tengok semua ni dia dah 11. 11:10. Ui. La la la. Homestay. Jadi 11 berapa dah? 11 tingkat 11 unit 10. Tu jauh. Okey. 3. Ah sana. Jangan cakap kuat sangat. Bahaya, bahaya, bahaya. Masuk YouTube, masuk YouTube. Rumah. Masuk. Oh. Nanti bila abang nak check out, ha? Abang masuk kat dalam ni. Lepas tu abang ni lah. Tak apalah, Isa, Isa ni. Main kunci. Nah, Isa, saya tekan tu. Bila abang nak check out, abang masukkan balik. Okay. Tutup macam ni. Kita terapukanlah nombor dia. Okay. Balik. Abola. Assalamualaikum. Sabar, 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 sabar. Ya. Serius lah. Kita adakan je lah. Ada microwave kan? Adalah. Ada kan? Tak ada. Sudah ku tahu. Okay lah ni. Tak ada dapur, serius lah. Ada lah Isa. Isa. Ada lah. Kat luar ni. Tapi ni besar sikit pada abang kan? Ke ni besar? Ni kuat. Kan? Selamat, selamat Isa. Selamat Isa. Jom makan. Jom makan.
tempat dulu aja. Mana semua je ni. Makan apa eh? Best tak eh? Ayam. Lepak bilik pula.